and running, never bothered about what could be coming. Every day we danced and life was smiling. We were young and drunk in love. A few years later I have started thinking, if it's just love in every glass I'm drinking. Celoteh pantun persembahan daripada SMP Negeri 1 Tanjung Pinang yang berhasil digarap oleh seorang seniman yaitu Al Mukhlis. Pemantun SMP Negeri Tanjung Pinang akan membawakan celoteh pantun suka-suka dengan menampilkan dua tim dengan judul Cinta Tapi Sahabat dan Permainan Rakyat. Sayang tiada yang minat. Wah, macam mana cara kita untuk mendapatkan 5 jodoh untuk kita 5 berlima? Okeylah. Tampang gagah seorang taruna, mancing seekor ikan gulama. Janganlah korang bunda gulana, cari bersama dapat bersama. Betul wak, ini kita mesti cari bersama, dapat bersama. Let's go. Ting, tering, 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 tering. Cewek tu mana? Mulik ni. Sikat. Betul. Hembat. Betul. Ambil semua. Betul, betul, betul. Siapa yang mau perkenalkan diri? Kau dah dulu. Ya. Cik Abang datang kemari ni mau perkenalkan diri kepada Cik Adik. Boleh? Oh, nak perkenalkan diri kata. Tentulah boleh Cik Abang. Boleh. Bunga anggun dicari-cari, berpacu laju sekelompok kuda. Kuda kata? Iya. Dilan Nirvananda nama diberi. Wah. Datang jauh dari Belanda. Dari Belanda. Cik Abang datang ni dari Belanda kata. Iya. Ih, jauhnya Cik Abang ni. Jauh-jauh dari Belanda diberi gelar juga, Cik. Oh, Cik Abang ada gelar kata. Iya, tentulah. Kau dengar juga? Oh, iyalah. Beri bunga hati merona, jatuh hati Cik Adinda. Memanglah jauh dari sana, gelar diberi pemantun Belanda. Oh, gelar Cik Abang ni pemantun Belanda kata. Iya. Cik Abang kan dah perkenalkan diri dan kasih gelar kepada Cik Adik ni. Tiba saat ni, Cik Adik nak perkenalkan diri dengan nak memberitahukan Abang gelar. Boleh tak? Bolehlah. Tunggu ya. Terbang tinggi.
Saya kira nak Melayu tadi. Cik Abang dah tahu adik ni siapa kan? Dah gelar ni. Ah, gelar ni pula. Ingin pintar, rajin belajar supaya tua menyesal jangan. Putri Nang Kanung, saya bergelar putri yang cantik lagi dermawan. Gelar dia memang macam muka dia, Rak. Terima kasih, Cik Abang. Hey, kau, cepatlah. Aku juga nak kenalkan diri ni. Aku tak sabar betul orang lama-lama sama dia. Aku nak cepat-cepat pula. Dah lah kau. Cik Adik itu, majulah. Abang sini nak kenalkan diri, boleh tak? Bolehlah. Hendak aku pancing ikan gulama. Ikan dikukus lalu dimasak. Saya Kevin diberi nama. Saya Kevin diberi nama. Saya ulang. Terlupa saya. Hendak aku pancing ikan gulama. Ikan dikukus lalu dimasak. Saya Kevin diberi nama. Budak Melayu berdarah Batak. Hendak aku pancing seekor pari. Dari pagi hingga ke petang. Kevin Ferdian nama diberi. Laksmana Batak gelar bersandang. Abang ni nak tahu juga tak nama saya siapa? Silalah. Bunga mawar, bunga berduri. Sungguh berduri harum baunya. Saya Raisa nama diberi. Gadis Melayu baik hatinya. Baiklah sangat. Kami juga ada gelar nak dengar. Silalah. Petik ceri jumlahnya 5. Jalani taman berhati-hati. Bergelar sebagai putri delima. Berparas Melayu berbaik hati. Baiklah sangat. Oi, lagi lah. Kau ni orang nak lama-lama pula. Cepatlah. Mau betul lah. Cik Adik pula. Cik Adik. Iya, Cik Abang. Abang boleh kenalkan diri tak? Bolehlah, Cik Abang. Ambil sekuntum si bunga. Ambil seguntum si buah kurma. Merah warna si buah beri. Saya Yedija diberi nama. Pendekar hitam gelar diberi. Pendekar hitam kata. Iya. Cik Abang, Cik Abang. Iya. Boleh tak Cik Adik perkenalkan nama? Boleh. Sungguh lezat si buah beri. Memang lezat. Beri dibeli di negeri seberang. Dwi Setiani nama diberi. Si gadis Jawa gelar di sandang. Ui, jauh juga. Oi, Tam. Mundurlah kau. Asyik kau aja nak bersolek. Mundur kau. Yolah. Apa ni? Cik Adik sinilah, Cik Adik. Saya? Iya, Cik Adik. Cik Adik, boleh tak abang perkenalkan nama? Sila. Betul? Betul. Baiklah. Terbang tinggi si lama-lama. Hinggap seekor di kampung Bugis. Anak neraka saya bernama. Mukanya hitam tetapi manis. Manis sangat. Cik Adik nak tahu tak gelar Cik Abang ni? Naklah. Betul eh? Iya. Jangan marah. Iya. Tangkap seekor ikan gulama. Menangkap ikan di tengah hari. Anak neraka saya bernama. Pak Haji Botak gelar diberi. Cik Abang? Iya, Cik Adik. Tadi kan Cik Abang dah kenalkan nama kan? Iya. Cik Adik. Sungguh gagah Raja Sehari. Gagahnya Raja Pandai Melayu. Adinda Febiana nama diberi. Gadis Jawa berjiwa Melayu. Orang Jawa lagi. Aku tiga. Siapa Cik Abang? Ya, saya. Cik Abang tak tahu tak gelar Cik Adik ni? Mestilah nak dengar. Betul tak? Iya, dah ganteng. Abang budak Cina memakan ceri. Iya. Ceri dimakan sungguhlah manis. Saya Adinda nama diberi. Mempunyai gelar si putri manis. Wis, putri manis dia macam orang dia manis eh. Iyalah. Manis. Oi, datang. Cepatlah, aku nak juga ni. Tak sabar juga lah. Cik Adik ni maju depan. Cik Adik. Bolehkah abang perkenalkan nama? Sila, bang. Okay, dengar ya. Burung naik hendak kudaki. Duduk rehat di atas bulan. Di bawah bulan. Saya Zaki, jiwa lelaki. Budak Melayu berwajah tampan. Ya. Ya.
adik. Ya, Cik Abang. Anda perkenalkan nama adik lagi. Oke, tunggu ya. Memang cantik Dara Baiduri, berbaju kebaya berbahan katun. Saya Yuana, nama diberi, anak Melayu pandai berpantun. Oh, ada gelar ke? Gelar, adalah. Tak ya, dengar tak ke? Terbang tinggi burung jelatik, ramai bermain di bunga raya. Saya digelar sebagai pengantun cilik, walaupun kecil, baik hatinya. Oh, Cik Abang dan kawan-kawan ini kan dapat kita nama. Jadi ya. Cik Abang balik dulu ya. Ya. Jadi kita berlima ni kan dah tahu nama-nama cik adik-cik manis ni ya kan? Kita langsung tanya dah punya jodoh belum? Okay. Si ikan pari, okay. Dikira pari ternyata selar. Mubarak jaya nama diberi, pemantun sipek saya bergelar. Amboi! Pemantun sipek gelar dia. Saya pandai pemantun juga ni, denger eh? Sudah ku petik letak di cawan. Dian Amelia nama diberi, berbadan mungil paras menawan. Boy. Ada lagi satu gelar saya ni, dengar eh. Di tengah hutan mengejar kancil, indahnya mawar tercium wangi. Saya Dian berbadan kecil, gelar diberi si putri pelangi. Boy, putri pelangi gelar dia. Dan lakon macam ni pun ada pelangi. Kalau macam tu, tuan sudah, puan pun sudah, ya kan? Biarlah saya kenalkan diri. Memang cantik Intan Baiduri, gagah pula Laksmana tua. Saya Afiqah nama diberi, gadis Melayu menjunjung marwah. Ha? Eh, sabar cik, sabar. Ada satu lagi. Sabar cik. Memang cantik Intan Baiduri, nama tersohor hingga ke Pahang. Memang Afiqah nama diberi, si putri ulos gelar di sandang. Nah, giliran saya lah pula eh, tuan dan puan-puan ini sudah. Di sore hari memetik ceri di dekat kebun. Saya Febri nama diberi, gadis Melayu pandai berpantun. Nih, saya digelar juga eh. Memasak ikan dibuat kari, tidaklah lupa dicampur cuka. Saya Febri nama diberi, bergelar seorang si putri cempaka. Baiklah, di tuan dan puan-puan di sebelah kanan saya sudah. Baiklah, tiba saatnya saya lagi. Sudah. Bunga di taman indah berseri, terbang main si burung belibis. Muhammad Aidil nama diberi, pemantun muda berdarah Bugis. Menjayung sampan ke sungai Carang, sampan sarat bermuatan kayu. Walaupun wajah berparas Jepang, tetapi cinta budaya Melayu. Amboi, kawan berparas Jepang. Muka macam sincang. Sincang pun sincang jadilah. Baiklah kawan, dengar ya. Petik segenggam si buah kurma. Buah kurma di alas katun. Saya Zafira diberi nama, gadis Melayu berbudi santun. Santun. Dengar santun. Gelar saya ya kawan. Petik segenggam si buah kurma. Buah kurma masuk keranjang. Memang Zafira diberi nama, si putri dayang gelar di sandang. Ikan gula
Burung kenari terbang melayang hinggap seekor di atas keni. Nama saya adalah Lintang, anak Solo berbaik budi. Amoy. Saya ada satu luka nih. Sila. Cepat. Nak dengar ya? Pancing ikan gunalah kail. Hendak memancing umpannya pungkut. Nama tomboy sering dipanggil. Walaupun tomboy pandai memantul. Dengar. Saya sehari semalam nunggu. Alhamdulillah kebahagiaan juga. Mendengar nama saya kan nih, boleh nih. Terbang cantik, serama-rama kan itu. Cantik. Hinggap sebentar di dahan kayu. Rifki Anggara saya bernama. Pandai berpantun, jago merayu.